Hari ni kita nak buat nasi lemak, lauk sambal sotong. Eh, ada lauk pula dia hari ni. Selalu ikan bilis je. Awak lagu ni sotong je. Lipat-lipat badan dia. Sehancur. Belum masak dah lembut ke? Oh, kerap beku eh. Kita akan buang dulu kulit ni. Okay. Sekejap. Hello, good morning. Okay. Cara nak masak sotong ni macam ni. Aku potong kan, tinggalkan badan dia ni kan. Ailah badan. Ailah nyawa. Nampak tak? Kita kena buangkan kulit dia ni. Kulit dia ni lah yang buang lendir dia. Sini nampak sampai dia jadi lekatnya. Ni. Okay. Sampai kat janggut-janggut dia semua ada dia punya kulit tu. Buang. Haa, ni tu. Goreng dulu ikan bilis. Ni sementara ni kita apa? Rendamkan tepung dulu dengan sotong tu. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan bawang besar. Kalau ada bawang Holland lagi sedap lah. Bawang Holland kita habis. Okay, dah garing. Masukkan cili kering yang kita dah blend. Okay, masukkan satu asam keping. Pakai gula merah. Gula merah boleh masuk sekarang sebab sebabnya dia keras eh? Kita punya sambal hampir siap. Sebenarnya dia dah masak tapi Kak KM suka nak biar dia lama sikit atas kuali ni sebab nampak dia akan jadi lagi likat, lagi pekat, lagi cantik kala dia. Okay, ni ikan bilis yang dah kita goreng tadi. Sambal kita dah sejuk sikit, baru kita letakkan ikan bilis kita. Okay, barulah dia tahan selama beberapa hari. Cuba kalau ada lebih lah kan. Selalu makanan rumah ni petang habis clear dah. Okay, so sekarang kita rebuskan cili kering yang baru untuk sambal sotong pula. Okay, nasi kita dah kering. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, syukur alhamdulillah. Cantiknya kejadiannya itu. Cantiknya dia. Okay, memang ramai yang akan tanya kat KM, beras apa kat KM? Cantik betul. Kita pakai beras mati, wak. Beras mati tak kira lah brand apa pun. Okay, ni dia. Assalamualaikum kesayangan kat KM. Oh, nampak tu ni. Ada daun ketumbar ni, akar ketumbar, halia, bawang putih, bawang merah, carrot, kentang, ayam. Kita nak buat apa ni? Kita nak buat sup ayam. Okay, so kita nak tumiskan dulu barang-barang ni. Macam biasalah, rumah aku ni macam apa, kedai runcit ya. Okay, kita nak pakai sup bunjuk satu. Tapi kat KM sebenarnya suka pakai, ha, nampak ni. Siapa, rumah siapa tak ada sup bunjuk ni?
Tapi tak bolehlah datang sini minta eh. Benda ni pun, walaupun benda ni berapa ringgit je, kalau asyik minta hari-hari pun jadi marah juga sebab kita perlu benda-benda macam ni. Benda-benda ni tak boleh tak ada ya. Okay, kita nak tumiskan. Bismillahirrahmanirrahim. Akar daun ketumbar. Okay, bawang putih. Empat sekawan. Masukkan sup bunjuk ni. Tumis mesti kuali kau di kala tengah panas. Letak minyak sampai dia betul-betul panas. Barulah kau masukkan bahan-bahan eh. Bukan peh-peh-peh-peh benda tak panas. Kau main letak aje. Nanti kau punya makanan tu jadi benyek. Faham tak benyek tu apa? Benyek tu macam, cubalah kau buat dulu baru kau tahu. Dia tak garing. Macam tu lah rupa poin kita ya. Macam mana cara kita masak. Macam tu rupa poin kita. Nampak tak cantik dah semuanya garing elok. Kita masukkan ayam. Okay, ayam ni jangan masuk lagi air okay. So gaul-gaul dulu bagi dia kering sikit air dia. Nampak tak? Macam ni juga keadaan kalau kau nak buat ayam mushroom kan. Macam tu. Dia bukan terus letak air tak boleh. Dia tak cantik kejadian dia. Okay, ni biar dah letak air macam ni. Tutupkan dia. Sampailah dia empuk, lembut. Api ngam-ngam tau. Jangan terlampau besar, jangan terlampau kecil. Okay. Okay, sekarang kita nak buat cili kicap untuk sup ayam. Oh, jatuh pula. Okay. Cili padi. Bawang putih. Kita letakkan sikit bawang goreng. Mesti nak kena ada limau nipis. Lepas tu kicap. Okay, kicap-kicap manis macam ni je. Simple je. Okay, kita blendkan kering. Lepas tu kita letakkan sup kita. Baru kita, tapi kena masak lah eh, kicap kita ni. Wow. Okay, masukkan je kita punya daun ketumbar. Okay. Biarkan lagi. Tutup. Kita nak bau dia naik. Bau dia naik. Bukan naik marah ya. Bau naik. Ada yang tanya kat KM bawang goreng tu buat macam mana. Kita selalu kita bawang besar ni. Kita apa? Mayang dia halus-halus. Lepas tu kita goreng sampai garing macam ni. Tapi aku memang malas dah. Aku dah tak nak buat benda macam tu. Penat. So kita beli yang original punya bawang merah. Okay, bukan yang macam yang plastik tu, bukan eh. Dia ada banyak kategori, banyak jenis, banyak grade. So kita nak betul-betul original. Ni dia dalam plastik. Kau tengok harga dia berapa? Tu RM95 hanya bawang goreng. So dekat situ je, harga tu je kita dah tahu dah dia ni betul-betul ori bawang ke, dia campur plastik ke kan. Kita nak jadi darah daging ni, biarlah lebih sikit bayar tak apa. Okay, jangan kedekut-kedekut sangat. Semua ni tak payah, tu tak payah. Kalau ikut lelaki aku memang apa pun tak payah, tu tak payah, ni tak payah. Apa benda. Okay. Susah. Okay, untuk sup ayam kat KM pakai juga cube ayam satu. Lepas tu barulah korang letak garam. Aji tu kemudian lah eh, bila dah nak siap betul. Okay, jangan biasakan letak garam awal-awal dalam masakan. Letak cili pun celak, letak ni letak tu, terus letak garam semua, tak boleh. Dia masakan kita ni kalau boleh
dah last tu dah tutup api baru kau tabur garam lagi bagus. Tapi kita tak biasa lah kan nak buat-buat benda yang macam tu sebab bukan budaya kita. Tapi kalau boleh kan, kalau boleh lah lambat-lambat sikit sebab garam tu susah lah nak explain. Kadang-kadang pakar pemakanan masuk pula dekat aku punya IG, malas lah aku kan. Okay, letak yang kicap. Lepas tu kita masakkan dia. Lepas tu baru kita perahkan limau. Okay, api paling kecil sampailah dia mendidih betul macam tu. Last kali tutup api, baru perahkan limau. Okay, macam kita buat tom yum pun, dah tutup api baru kita perahkan limau. Bukan perah limau di awal-awal tu eh, dia lain lah rasa dia. Benda-benda tu kalau bertua tu kau kena ikut-ikut lah kan. Tak nak ikut suka tingkau lah. Kalau kau nak sedap, ikut apa aku buat. Kita dah tambahkan air. Okay, boleh masukkan kita punya carrot, kentang. Letakkan sikit minyak bijan sekejap lagi lah. Okay, bila mendidih tu kau letak minyak bijan. Nampak tak cantik je kejadian dia bekat ngam-ngam. Sekejap. Mana pelut? My god, kempes sangat. Melengkung ke dalam. Tapi sayang, sampah kalian dah habis. Tak ada stok. Siapa nak kurus? Kita raya semua orang gemuk-gemuk kan. Makan tak berhenti kan. Makan sudara promote sampah ni. Kebab nampak kurus sangat. Perut tak ada. Anak empat. Anak perut mana berat? Sudara. Sampah cleanse. Combination yang sangat wajib semua perempuan kena ada. Cantik dalam, cantik luar. Cantik.